Okay guys, jadi assalamualaikum dan selamat petang lah. So hari ni kita nak share lah macam mana cara untuk apa siang ketam nipah dan juga cara untuk mematikan dia lah. So ketam kita dapat tadi, tak masak lah kecil-kecil. Tengok ni. So hidup lagi lah. Jadi hati-hati lah dengan depan dia, sebenarnya semua hidup. Saya pun first time ni sebenarnya nak siang ketam nipah ni. Jadi macam ni lah. Okay. So sebenarnya kita sarankan untuk siang ketam nipah ni masukkan dalam freezer lah, untuk matikan dia lebih senang lagi kita nak siang. Okay. So kalau kata sebab kita urgent nak pakai kan, kita akan siang macam ni lah. So macam biasa sebelum kita siang, so macam biasa lah sebelum kita nak apa, nak sembelih binatang kan, kita selawat dulu. Letakkan dia tepat-tepat kat tengah ni. Okay. So. Okay, macam tu je lah. Okay, so kita buang tali dia. Okay. Kita letak sini dulu. Nanti sebenarnya nanti bila sebab sekarang dia berdorak lagi kan, so nantilah kita akan buang dia punya kaki apa semua, buang tali apa semua. Kita tak kaki dulu. Dia rumpat guys. Tinggal tadi dalam 15 minit macam tu lah. So lupa dah sepatutnya mati dah. Jadi kita nak kena buang yang tajam ni dulu lah. So bahagian tajam dia ni, sekarang kita nak buang dia punya cengkerang lah. Kalau kita tak perlu belah dia dekat tengah, senang sikit kita nak buang cengkerang. Kenapa kita nak buang cengkerang dia? Sebab kita nak buat sup. Sekarang kita nak buat apa? Masak. Masak lain. Sambal. Apa semua tu tak payah buang cengkerang lah. Dia pun kata lah. Jadi kita nak buang cengkerang ni, just tarik belakang ni je. Okay. Jadi hati-hati kat tepi ni tajam. Tarik daripada bawah ni. Macam tu. So dia akan keluar macam ni lah. Jadi yang ni cengkerang ni kita letak tepi. So kita nak kena siang benda ni lah. Buang ni just tarik je. Okay. Tangan-tangan. Kemudian yang dalam ni kita basuh lah. Balik pisau sikit. Kalau kuning ni telur ni, so tepuk ayat slow je. Kita nak buang tahi dia je. Yang ni kan pak-pak ni gentle lah, mau bagi telur dia tu tertutup. So tahi dia dah keluar. Okay, so macam tu lah. Okay, so jadi inilah ketam nipah kita selepas dibersihkan lah. So itu saja sharing kita untuk hari ini. Selamat mencuba. Assalamualaikum. Oi, jangan.